Terima kasih kerana mengunjungi channel Cikgu Sobi. Kehadiran ini amat dinantikan dan sangat dialu-alukan. Sebentar lagi, pintu channel ini akan dibuka. Terima kasih kerana mengunjungi channel ini. Hai semua, hari ini kita akan belajar tentang mengelas apa jenis baju mengikut 4 musim bersama dengan tetamu istimewa Cikgu Sobi pada kali ini, yaitu Adi Abasi dari SK Tagaro, Kota Marudu. Baiklah anak-anak, mari kita lihat dahulu apa yang kita perlu pelajari pada hari ini. Standar kandungan pada hari ini adalah berkaitan dengan kemahiran proses sains, dan standar pembelajarannya pula adalah mengelas. Manakala objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah pada akhir pengajaran ini nanti murid dapat menyatakan ciri yang terdapat pada objek atau fenomena. Nah, maksudnya di sini selepas adik-adik mengikuti pembelajaran ini, adik-adik akan dapat menyatakan apakah ciri-ciri pada objek atau fenomena yang kita bincangkan sepanjang pembelajaran pada hari ini. Jadi apa tunggu lagi? Mari kita kepada sesi pembelajaran seterusnya. Mari kita lihat dahulu apakah maksud mengelas. Mengelas adalah proses memerhati dan mengenal pasti perbezaan dan persamaan antara objek atau fenomena berdasarkan ciri atau sifat yang sepunya. Mengelas juga adalah mengasingkan dan mengumpul objek atau fenomena pada kumpulan masing-masing. Nah, anak-anak murid semua, perhatikan. Dalam proses mengelas ini kita perlu membuat pemerhatian dahulu. Kemudian kita kenal pasti apa yang sama dan apa yang tidak sama. Sama ada kita kaji tentang objek ataupun fenomena yang berlaku di sekitar kita, kita akan asingkan dan kumpul objek itu berdasarkan ciri atau sifat sepunya mengikut kumpulan masing-masing. Nah, inilah fokus kepada pembelajaran kita pada hari ini. Kalau kamu sudah bersedia, kita akan pergi kepada aktiviti selanjutnya. Dalam sesi pembelajaran pada kali ini, kita akan mengembara ke negara 4 musim. Apakah maksud 4 musim? 4 musim itu adalah terdiri daripada musim bunga, musim panas, musim bulu, dan musim sejuk. Kita ambil satu contoh, yaitu negara Korea. Korea ada 4 musim. Musim bunga bermula pada Mac hingga Mei, suhu di sekitar 4 hingga 17 derajat Celcius. Selepas itu diikuti oleh musim panas yang berlangsung pada Jun hingga Agustus dan suhunya adalah di sekitar 21 hingga 30 derajat Celcius. Manakala musim luru adalah selepas itu yang berlangsung pada September hingga November dan suhunya di sekitar 5 hingga 17 derajat Celcius. Kemudiannya diikuti oleh musim sejuk pada bulan Desember hingga Februari pada suhu sekitar -4 hingga 4 derajat Celcius. Nah, perhatikan, musim ini adalah berturutan dan terdapat 4 musim dalam satu tahun. Cerita tentang 4 musim tadi sebenarnya berkaitan dengan apa yang kita hendak belajar pada hari ini, yaitu kita belajar mengelas jenis baju mengikut musim. Kita sudah tahu sebentar tadi bahwa negara 4 musim mengalami 4 musim setiap tahun. Dan musim-musim itu adalah terdiri pada musim bunga, kemudiannya diikuti oleh musim panas, seterusnya musim luru, dan pada hujung tahun biasanya bermulanya musim sejuk. Jadi setiap musim ini mempunyai ciri-ciri atau jenis baju yang berbeza mengikut kesesuaian dan fungsi pada musim tersebut. Abasi, wah, nampaknya Abasi sudah sampai di tempat ini. Wah, baju yang dipakai pun sangat cantik dan menarik. Pemandangan di belakang pun banyak bunga-bunga di atas pokok, di atas rumput. Cantiknya. Apa yang berlaku pada musim bunga ya? Oh, pada musim bunga cuacanya tidak terlalu sejuk dan tidak terlalu panas, nyaman untuk berkela dan bersiar-siar. Wah, seronok nih kalau kita buat aktiviti di luar. Bajunya pun mesti perlu yang sesuai untuk aktiviti yang lasak dan banyak bergerakan. Wah, cantiknya baju yang dipamerkan oleh model-model ini. Warnanya pun menarik, bukan? Baju yang dipakai oleh Abasi pun cantik dan menawan, sesuai dengan warna kulitnya. Baiklah kita lihat apakah ciri-ciri baju pada musim bunga. Nah,
ciri-ciri baju pada musim bunga ini, pabrik atau bahannya mesti dari kain kapas, sederhana nipis dan sederhana ringan, tidak kalis air dan tidak kalis angin. Rupa-rupanya inilah ciri-ciri baju pada musim bunga. Wah, kita sudah sampai di musim panas. Cantiknya baju yang dipakai oleh Adi Abasi. Nampaknya Adi Abasi sudah membawa kita di summer camp. Musim panas ini dipanggil summer dalam bahasa Inggris. Wah, cantiknya pemandangan di tepi pantai. Pada suasana ketiga ini biasanya orang akan santai dan rileks di tepi pantai. Baiklah, tapi sebelum itu ada beberapa tips yang perlu kita ketahui. Tips kekal sehat di musim panas, terutamanya di negara kita Malaysia, karena ada waktunya panas itu menjadi terlalu ekstrim atau terlalu panas. Jadi antara tipsnya adalah banyakkan minum air kosong, guna kipas ataupun dingin haba, lebihkan masa di dalam rumah lah ya kalau cuacanya terlalu panas, dan pakai lotion lah pelindung. Kurangkan minum minuman beralkohol ataupun berkafein dan bergula, dan paling penting juga lah pakai pakaian yang seringan, berwarna terang dan longgar, tidak duduk di dalam kendaraan, minum minuman isotonik untuk menggantikan garam yang hilang akibat berpeluh, dan pakai topi atau payung untuk melindungi daripada pancaran haba terus ke badan. Wah, kena hati-hati ya pada musim panas ini. Walaupun kita seronok di luar, kita kena perhatikan juga bagaimana tips kekal sehat di musim panas. Adalah apa-apa aktiviti yang kita buat, kita kena berhati-hati. Baiklah anak-anak, kita lihat apakah jenis pakaian pada musim panas. Apa sih, udah tukar baju balik lah. Cantik kan baju dia? Nampak sesuai dengan kulit, nampak santai dan rileks. Rupa-rupanya pada musim panas, ciri-ciri baju itu haruslah daripada pabrik ataupun bahan kain kapas, agak nipis, agak ringan, tidak kalis air dan tidak kalis angin. Karena pada musim ini cuacanya agak panas, jadi perlu pakaian baju yang ringan-ringan, nipis-nipis, dan ada kalanya ada yang berlubang-lubang, karena kita mau agar angin pun boleh masuk, boleh tembus, supaya mengurangkan haba di badan kita. Wah, kita sudah sampai di mana nih ya? Abasi sudah bawa kita di musim luru. Cantik kan baju yang dipakai, dan daun-daun yang berguguran pun sangat cantik pada musim ini. Tetapi Shobi risaulah, bila banyak daun berguguran, maksudnya suasananya mesti berangin kan? Mungkin bertiup kencang. Bila bertiup kencang, suasananya agak dingin juga kan? Jadi apa kata kita tinjau apa jenis baju pada musim luru? Baiklah, kita boleh nampak dalam paparan jenis-jenis baju yang dipakai oleh model. Wah, Adi Abasi pun tidak ketinggalan menggayakan baju terkini musim luru. Tapi apakah ciri-ciri bajunya ya? Rupanya pada musim luru, bajunya daripada pabrik atau kain, berbulu atau sulam, lebih tebal daripada baju musim panas, tetapi kurang tebal daripada baju musim sejuk, kalis angin dan kalis air. Yalah kan pada musim ini angin kuat, kita perlukan baju yang kalis angin. Dan bila berangin kadang-kadang mungkin suasananya pun ada titisan hujan. Jadi perlu juga baju yang kalis air supaya kita selesa bila kita berjalan atau melakukan aktiviti pada musim luru. Wah, sejuknya bergegar saja Shobi. Kita sampai di mana sudah nih? Rupanya Adi Abasi bawa kita pada musim sejuk. Nampaknya di ujung tahun sudah lah. Dengar sudah apa itu dekat sudah Merry Christmas and Happy New Year.
Jadi pada ketika ini cuacanya bagaimana ya? Kenapa nampak ada ais tuh? Macam sejuk sejak. Oh, kita lihat dulu. Ini sumber daripada Wikipedia. Dia kata di kebanyakan tempat di dunia musim sejuk dikaitkan dengan salji dan ais. Wah, bayangkan saja ais itu sejuk kan? Musim sejuk atau musim dingin dalam bahasa Inggris winter ialah salah satu dari 4 musim yang wujud di zon beriklim sederhana. Nah, perhatikan. Musim sejuk nih tidak dapat dibayangkan, merupakan musim yang singkat waktu siangnya dan paling rendah suhunya. Aduh, sejuknya. Singkat waktu siangnya maksudnya sekejap saja siang, lebih panjang malam, lepas itu sejuk lagi. Nah, jadi kalau di tempat yang lebih tinggi lagi banyak salji dan ais. Waduh, sejuknya. Jadi kita coba baju di kawasan sejuk, mah. Coba kita tengok jenis baju musim sejuk. Wah, cantik juga baju si Abbas ini. Ada pink color kan? Mari kita tengok apakah jenis-jenis baju pada musim sejuk. Pada musim sejuk ciri-ciri bajunya daripada pabrik atau bahan kain berbulu, ada yang bulu-bulu dan kulit agak tebal. So musim sejuk mesti tebal sedikit, berat sedikit. Kalau tebal mesti berat sedikit kan. Dan paling penting kalis angin, sebab masa ini winter ataupun musim sejuk dia berangin. Nah, jadi mesti yang ada kalis angin dan berais. Kalau ada ais mesti ada air, jadi perlu pakai yang kalis air begitu. Jadi ini adalah contoh-contoh baju pada musim sejuk. Berbulu dan kulit. Sejuknya. Oke? Baiklah anak-anak, pengembaraan kita di negara 4 musim sudah berakhir dan kita coba ingat lagi apa yang sudah kita pelajari sepanjang pengembaraan tadi. Apa yang sudah kita tahu tentang mengelas jenis baju mengikut musim. Mari kita ingat balik. Pada musim bunga, ciri-ciri bajunya adalah daripada kain kapas, sederhana nipis, sederhana ringan, tidak kalis air dan tidak kalis angin. Manakala pada musim panas pula, ciri-ciri bajunya adalah daripada kain kapas, agak nipis, agak ringan, tidak kalis air dan tidak kalis angin. Seterusnya pada musim luruh, ciri-ciri bajunya adalah daripada kain bulu atau sulam, lebih tebal daripada baju musim panas tetapi kurang tebal daripada baju musim sejuk, kalis angin dan kalis air. Dan seterusnya pada musim sejuk, jenis bajunya adalah berciri-ciri kain berbulu dan kulit, agak tebal, berat sedikit, kalis angin dan kalis air. Jadi Cubu Shobi harap anak-anak semua tahu dan paham sudah tentang mengelas jenis baju mengikut musim. Anak-anak, kita sudah di penghujung pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih karena sudi mengembara bersama saya dan juga tetamu undangan saya yaitu Adi Abasi. Sampai kita jumpa lagi. Bye-bye. Hai semua, sampai jumpa lagi. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye bye.